Hi guys, so kembali lagi ke rancangan Mac Genius. Jadi pada episod lepas kita dah pergi kepada bahagian elektronik pada plane, dan episod yang sebelum tu kita dah recap balik pada basic mengenai plane. Jadi pada episod kali ni kita akan bincang pula mengenai frame untuk RC plane kita. So sebelum kita mulakan, apa kata kita kenal dulu jenis-jenis frame yang ada dalam market. Yang pertama sekali yang korang akan biasa jumpa ialah RC plane biasa. So dia basic saja dan senang untuk kawal. Yang kedua ialah dalam bentuk delta. Okay, yang ada kat belakang tu antara contoh dia lah. Jadi untuk delta, korang perlukan kemahiran yang lebih sedikit sebab dia menggunakan dua servo saja. Yang ketiga ialah V-tail. Agak unik design dia dan korang akan jarang sikit jumpa untuk design-design seperti ini. Dan yang paling mudah sekali untuk fly ialah yang keempat, iaitu glider. Alright. Jadi glider special dia, korang kena luncurkan dengan campak daripada tangan ataupun korang kena ada takeoff pad. Alright, so itu ialah empat jenis basic bagi RC plane. Jadi bersama dengan saya hari ini, kita bawakan seorang expertise yang dalam RC plane dah lama. Saya kenalkan kepada anda, Jen Niza. Alright, sihat bro? Sihat. Oh, sihat lah kali ni. Alright. Jadi untuk teruskan kita punya rancangan, first kita akan berbincang pula mengenai barang-barang yang korang perlu ada untuk bina RC plane korang. First kali yang kita akan tengok ialah yang ni. Alright, so ini ialah foam loop. Kegunaan dia ialah untuk sambung deployment board. Okay. Yang kedua ialah, alright, yang ni. Fiber tape. Okay, ni nama dia fiber tape. Sama juga, ini lebih kepada untuk bahagian hinge. Alright. Dan juga korang kena ada ni, hot glue gun. Alright. Yang ni ialah carbon fiber rod. Dan kemudian push rod. Okay, bagi push rod dia ada pelbagai saiz. Korang boleh sesuaikan mengikut saiz frame korang lah. So ini yang version jenis panjang. Dan yang ni ialah yang jenis pendek. Alright. So kita go. Next yang korang kena ada ialah electronic speed controller ataupun ESC. Okay, korang kena cari yang jenis macam ni. Dia ada 3 pin untuk motor, untuk power supply dan juga sambungan kepada receiver. Alright. Next, yang ni ialah optional, iaitu FPV camera. Seterusnya ialah okay, radio receiver. Bagi model ni kita menggunakan FlySky. Video transmitter ataupun VTX. Alright. Dan juga video receiver. Ini ialah untuk 5.8 punya channel. Motor punya mounting. Motor. Right. So ni head untuk lockkan kipas. Dan kita bagi model ni kita menggunakan dua servo. Okay. Dan yang ni ialah 9 gram. Seterusnya yang ni ialah stopper. Yang ni ialah stopper. Dan propeller. Okay. Dan dia punya screw lah. Okay, biasanya akan datang sekali. Dan last sekali korang kena ada radio transmitter. Alright. So ini ialah barang-barang basic. Okay. Dan untuk korang punya frame yang paling penting yang korang kena ada, iaitu deployment board. Okay. So korang boleh beli sebesar macam ni lah. Okay. So deployment board ni fleksibel. So korang kalau lipat, okay, kita try lipat. Korang tengok tak patah pun. Okay. So untuk deployment board biasanya korang kena order. Jarang ada dekat dalam kedai-kedai biasa lah, especially kedai alat tulis. Okay. So kita dah pergi go through kepada semua barang-barang yang kita perlu ada. Jadi untuk episod ni kita akan bina frame kita berdasarkan design yang dipanggil sebagai Noob Cube Plane. Alright. So apa kita tunggu lagi? Jom kita bina. Inilah yang kita panggil sebagai fuselage. Okay, so semua barang elektronik akan berada kat dalam ni lah. Okay, termasuklah bateri dia, ESC, right? Dan sambungan daripada ESC kepada kepada bateri semua kat dalam. Okay, dan dia akan tarik kepada servo. So, sekarang inilah bahagian yang paling penting, iaitu bahagian sayap. So, tadi kita dah potong section dalam 45 degree untuk dua-dua bahagian. Okay, sebelah dalam dan sebelah luar. So, ini ialah section yang paling panjang, lebih kurang dalam 24 cm. Dan yang ini ialah 20 cm. Okay, so korang kena make sure korang trim tepi sebab bahagian ni tak boleh melekat kat belah tepi. So kita akan flip dan tolak ke band ke belah sini dan kemudian kita akan gum dan juga fiber tape as well kan? Yes. Right.
Inilah dia punya bahagian ekor belakang dia, tail dia. Alright, so korang boleh tengok kita orang potong. Okay, lepas ni kita kena pakai strip untuk glue, hot glue dan juga fiber tape. Alright, so guys, inilah dia punya elevator punya sections lah. Okay, kalau korang boleh nampak kat sini, jadi ada dua line ni. So, dua line ni korang kena potong untuk lembutkan dia, dan kemudian kita akan pakai tape tadi untuk make sure dia attach kepada main body. Alright. Okay, so inilah bahagian tail lah. Okay, so try gerakkan. Okay, so yang ni akan bergerak dan berfungsi sebagai aileron kan? Elevator, sorry. Aileron lah. Kita akan tape fiber kat sini dengan tujuan supaya kalau dia katalah dia patah, dia tak akan terus cabut dan dia akan masih lagi melekat kepada frame utama. So tu tujuan fiber tape. Alright, so kita akan buat. So ini masih lagi teruna lah kan. So kita kena longgar-longgarkan dia supaya dia akan lebih fleksibel lah sebagai flapper. Ini tadi kita panggil sebagai fuselage tadi. Kita dah gam semua, dah lipat semua ni kan. So sekarang dia nak check sensitivity dia. Kita letak wing ni atas dia untuk try dapatkan dia punya center yang accurate lah. Okay. So korang kalau tengok, dekat kiri dah kanan dah stable. Ni nampak ni sikit, lari sikit lah. Okay. Kan? Asalkan dia tak jungkit macam ni lah. Okay. So kalau korang tengok tadi semua dekat sini kan. So sekarang kita dah nak pasang ni. Ni kita panggil sebagai servo ni. Right? Dalam episode lepas kita dah belajar. So sekarang dia tengah nak try centerkan dan bagi tahu kat mana kedudukan servo dan juga EAC dan juga receiver berserta bateri. So sekarang kita dalam proses untuk tanda kedudukan servo 9 gram kita. Dan kemudian kita akan potong. So guys, sekarang kita dalam proses untuk buat aileron bagi sayap dia. Okay, so aileron ni berfungsi untuk pergerakan ke arah kanan dan juga ke arah kiri. Okay, so kita akan menggunakan satu servo untuk kawal dua aileron. Alright, so sekarang kita nak dalam proses attachment aileron tadi ke wing. Sebabkan kita design tadi kita tak pasang sekali. So kali ni korang akan tengok macam mana daripada segi kegunaan fiber tape. Alright. Sama juga tadi, kena ada incision dalam 45 degree sebab dia ada flapping movement dia ke bawah dan ke atas. So, kita perlukan gap dekat bawah ni supaya dia boleh bergerak ke bawah. Alright guys, so kita dah basically dah hampir semua siap. Okay, frame kita dah potong, dah pasang semua. Dan kita dah mula untuk pasang servo yang pertama pada frame. Okay, ni lah bahagian wing lah. Alright. So, kita teruskan apa yang kita nak buat sekarang, Nizah? Buat aileron. Aileron. Okay, kita nak pasang sistem aileron ni. Okay, so yang terdiri daripada servo. Yang ni ialah mounting je lah. Dan yang ni ialah push rod. Yes. Okay, push rod ni guna dia ialah untuk transfer pergerakan tadi ke aileron. Okay, so kita screw. Actually, macam ni kita nak tentukan? Dia macam ni lah. Dia tak kisah tau arah ke kiri ke kanan sikit. Yang penting dia ke bawah sikit. Sebab lepas bawah ni yang perlukan force lebih banyak. Okay. Alright, so kita dah siap pasang untuk aileron. Next, kita akan pasang untuk motor punya mounting dan kemudian kita akan buat untuk elevator belakang. Alright, guys, so kita dalam proses pemasangan barang elektronik. Inilah EAC ataupun kita panggil sebagai electronic speed controller. So, 3 pin ni akan disambung kepada motor. Yang ni akan sambung kepada power source iaitu bateri. Dan yang ni kita akan sambung kepada receiver. Okay, right. So kita menggunakan FryScar receiver. Yang ni antara high-endnya receiver lah. Okay, kita menggunakan jenis PPM sebab kita perlukan multiple connection. So satu untuk dua untuk servo, satu untuk motor.
Alright, jenis sekalian. So, sampai di sini saja untuk episod kali ini. Jadi, kita orang berjaya siapkan RC plane ni dalam masa lebih kurang dalam 4 jam dengan bantuan brother Jen Niza, specialist untuk RC plane. Jadi, korang yang nak tengok macam mana plane ni terbang, make sure korang tengok pada last episode Mad Genius RC Plane Editions. Bye guys. Wow. Okay tu, lupa sah.